Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resipi kali ini, Ayung nak sharekan cara-cara membuat sambal kacang atau kuah kacang yang begitu mudah sekali cara pembuatannya, tapi rasanya amat sedap. Kuah kacang adalah merupakan salah satu menu pelengkap di hari Lebaran, di mana sedap sangat dimakan dengan nasi empit ataupun bersama kuah lontong. Boleh juga dimakan dengan cucuk udang dan dimakan dengan sate. Jom kita mula masak. Bahan-bahan yang diperlukan. Di sini Ayung gunakan 500 gram kacang tanah, 1 mangkuk cili kisar, 1 genggam udang kering yang Ayung telah basuh dengan air panas, 2 batang serai, sedikit lengkuas, 4 ulas bawang putih, 2 biji bawang besar, sedikit garam, sedikit bahan perasa, asam jawa, gula perang secukupnya. Mula-mula kita potong bawang besar, 1/2 Ayung gunakan untuk bahan kisar dan setengah lagi Ayung mayang halus dan digunakan untuk menumis. Bawang putih kita potong kasar semuanya untuk dikisar, tinggalkan 1 ulas dan mayang halus untuk menumis. Lengkuas juga Ayung potong kasar. Serai potong kasar juga. Masukkan udang kering ke dalam pengisar. Tambahkan air secukupnya dan kisar sehingga halus. Kacang tanah kita goreng. Goreng sehingga betul-betul masak. Goreng dengan api sederhana perlahan untuk mengelakkan dia hangus. Kemudian apabila ia telah betul-betul masak, kita boleh angkat dan toskan. Kemudian kita tumis bawang putih dan bawang merah yang kita mayang tadi sehingga naik bau. Kemudian boleh masukkan cili kisar dan tumis ia sehingga pecah minyak. Kemudian kita boleh masukkan bahan kisar tadi. Kau rata dan biarkan sehingga ia pecah minyak juga. Sementara itu kita kisar kacang tanah yang kita goreng tadi dengan air secukupnya sehingga sedikit halus.
Apabila bahan tumis kita telah garing dan betul-betul pecah minyak, kita boleh masukkan kacang tanah yang kita kisar tadi. Masukkan sedikit-sedikit. Masakkan ia sehingga ia betul-betul pecah minyak lagi. Tambahkan air sedikit kalau perlu. Kemudian kita boleh masukkan garam, serbuk perasa, asam jawa dan gula perang secukupnya. Kita perisakan ikut cita rasa masing-masing. Kuah kacang yang sedap haruslah mempunyai rasa pedas, lemak, masin dan manis yang secukupnya. Biarkan lagi sehingga ianya mendidih, sehingga pecah minyak. Alhamdulillah, sambal kacang kita sudah pun pecah minyak dan siap untuk dihidangkan. Amat sedap sekali dimakan dengan nasi empit. Terima kasih ke kawan kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Salam Adil Putri buat semua sahabat-sahabat kita yang beragama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.